Talina pam pam, talina pam pam. Boleh, 4 kilo tak ada hal. Ni ni bau bau letak rasuah ni. Dia ambil tu eh. Awesome. So, oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Patah rok lah lepas lagi. Lepas kena lepas. Buka bilat. Ah. Tiga rasa. Ha. Ini gambar. Tiga rasa ah. Macam gembira, rasa bangga. Rasa apa lagi? Tak rasa apa? Apa benda rasa? Awak pusing, awak pusing, awak pusing, awak pusing. Dia mau insurans juga. Insurans apa? Udang mati. Udang mati. Kopek. Udang mati kopek. Kena kena jamu dia. Habis ke arah dia? Hey, aku cepat juga lesen kat sini. Kerapu. Alhamdulillah. Kerapu. Alhamdulillah. Wen, bye. Weh, sini banyak hasil ni. Alhamdulillah. Kena bos stempel gamak sekali, bos. Sikit lah kena, alhamdulillah. Asyik baik tak lucu lah. Tu. Ni bilik. Satu, dua. Kalau bilik. Satu lagi. Satu, dua. Tiga. Alhamdulillah. Hai. Lan jauh. Sekejap. Tali 8 pound. Takut. Apa ni? Gerut-gerut. Alhamdulillah. Cantik ukap. Alhamdulillah. Wait. Atas bawah ukap. Solid. Alhamdulillah. Solid hookup. Nice. Yeah.
Senyum sikit. Strike. Padu dulu. Senyum sikit. Baik kan dulu. Senyum je ikan lucu. Macam kecil ni. Kena serius. Oh, GT, baby GT. Patut dia kejar kan. Bukan biasa-biasa. Baby GT. Aduh. Baby GT. Baby GT. Boleh sangkut ni. Baby GT. Kena arah. Abang Zabil. Apa benda ni jadi tayang aku makan? Tambah lagi. Apa benda ni jadi tayang aku makan? Tak pasal. Tambah lagi, Bik. Tambah lagi. Awak ada dekat dah kan? Tambah lagi, Bik. Buat setahan, Abby. Aku jari tree. Ui, alu-alu. Alhamdulillah. Alu-alu, geng. Dia. Nah, ambil. Alu-alu baru sebut ya. Baru sebut ya. Nah, ambil batang. Ali kau ikan bersisik. Baru. Nanti kau ambil gambar. Baru dia boleh rempit. Baru dia rempit.